Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1375 antara paparan utama. MB Kedah berhentilah mencari helah. Isu perkauman modal murahan kelas bawahan. Kenapa memusuhi filem Anwar di Untold Story? hubungan PHPN dalam kerajaan perpaduan semakin kukuh Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pentadbiran Kedah sama ada yang sekarang atau sebelum ini tertakluk kepada dasar persekutuan dalam hal penggunaan tanah dan itu membawa kepada kadar kemiskinan yang tinggi di negeri berkenaan. Lima hari lalu dalam satu kenyataan, Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno menegaskan bahawa Kedah merupakan jelapan padi negara dan memiliki kawasan yang luas tetapi diarah untuk bercucuk tanam padi. Kami ada banyak tanah tetapi kami diarahkan untuk menanam padi. Padi adalah tanaman paling murah tetapi tanaman yang terpenting. Cukai tanah untuk sawah adalah yang paling rendah. Kira-kira 130,000 hektar diperuntukkan untuk penanaman padi sahaja, kata Sanusi seperti dipetik The Star atas kenyataannya yang sangat dangkal dan tidak berasas itu Sanusi diminta memuhasabah diri selepas mendakwa negeri Jelapang padi itu diarahkan menjadi miskin pas harus belajar untuk bertanggungjawab ke atas kemiskinan dan kemunduran negeri Kelantan Terengganu dan Kedah yang akhirnya memaksa anak-anak muda merantau ke negeri-negeri lain termasuk Pulau Pinang yang menjanjikan peluang pekerjaan Adun Pematang Pasir Muhammad Faiz Fazil berkata walaupun Pulau Pinang lebih kecil daripada ketiga-tiga negeri ombak hijau itu namun pembangunan ekonomi Pulau Pinang jauh lebih baik dengan rekod pertumbuhan ekonomi tertinggi dalam negara pada tahun 2021 pada kadar 6.8% di saat krisis ekonomi akibat pandemik COVID-19. Sumbangan kepada KDNK pula meningkat kepada kadar 7.1% bagi tahun yang sama. Kenyataan Sanusi Marwani ini kononnya kedah diarahkan menjadi miskin hanyalah cubaan untuk menutup kelemahan kepimpinan PAS menjelang PRN tidak lama lagi. Amat pelik melihat data yang merekodkan kemiskinan mutlak di Kedah yang tinggi walaupun negeri itu mempunyai hub teknologi kulim high-tech park dan pusat pelancongan terkemuka dunia seperti Pulau Langkawi. Setakat 2019, kadar kemiskinan mutlak di Kedah adalah 8.8%, Kelantan 12.4% dan Terengganu 6.1%. Sebaliknya, kadar kemiskinan mutlak di Selangor dan Pulau Pinang adalah masing-masing 1.2% dan 1.9%. Tegas Pais dalam satu hantaran di Facebook beliau semalam. Tanpa mereka sedari atau tidak mahu sedari, Kerajaan Pais Kedah tidak memainkan peranan secukupnya untuk membangunkan industri tempatan dan menarik masuk pelaburan antarabangsa yang berkualiti. Pelaburan yang masuk ke Kulim High Tech Park dicapai atas usaha agensi kerajaan persekutuan seperti MIDA dan Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri manakala Pulau Langkawi juga telah dimajukan oleh Lembaga Pembangunan Langkawi. Sejauh mana pula usaha kerajaan PAS Kedah dalam menarik pelaburan sebegini? Kenyataan Sanusi seolah-olah menyalahkan industri penanaman padi atas kemiskinan Kedah ibarat menyalahkan para pesawah atas kemunduran negeri itu yang berpunca daripada kegagalan pentadbiran PAS sendiri. Sanusi mengeluh kedah terpaksa menyediakan 130000 hektar tanah untuk penanaman padi iaitu 13.8% keluasan negeri tersebut. Namun, ini tidak jauh berbeza berbanding Pulau Pinang di mana tanah seluas 12,100 hektar ditanam padi iaitu 11.5% daripada jumlah keluasan negeri Pulau Pinang. Lebih mengagumkan, Pulau Pinang mencatatkan purata penghasilan padi tertinggi di Malaysia pada tahun 2022 mengalahkan Kedah. Jika Pulau Pinang boleh menjadi salah satu penyumbang ekonomi utama negara tanpa mengabaikan sektor pertanian, mengapa perlu sanusi mengeluh soal Faiz. Justru rakyat Kedah, Kelantan dan Terengganu perlu menilai betul-betul parti manakah yang harus dipilih bagi mentadbir di peringkat negeri. Kesejahteraan hidup rakyat bergantung kepada pertumbuhan ekonomi sesebuah negeri. Satu undi untuk PAS dan PN adalah satu undi untuk anti kemajuan. Kesungguhan politik kerajaan perpaduan membangunkan ekonomi negara dan kepesatan ekonomi kerajaan PH di Pulau Pinang dan Selangor perlu dijadikan sandaran PRN ini. Sanusi perlu berhenti mencari helah dan salah orang lain dan belajarlah untuk muhasabah diri yang sangat dianjurkan dalam ajaran Islam. Dan satu lagi, jangan hanya bercakap berdegar-degar tapi habuk pun tak ada. Projek berbilion-bilion hakikatnya hanya ting kosong yang berdengung. Sensitiviti umat Islam di bumi berdaulat bernama Malaysia sentiasa diberikan perhatian namun dalam masa yang sama menghormati hak dan pandangan semua kaum di negara ini juga menjadi satu elemen sosial yang perlu diberikan keutamaan. Perpaduan utuh di antara masyarakat pelbagai kaum merupakan prasyarat untuk Malaysia menjadi sebuah negara yang makmur, maju dan progresif. Namun begitu, agenda perkauman sentiasa menjadi makanannya enak demi mencapai sokongan kuasa politik. Apabila timbul isu penukaran nama daripada Jalan Temiang kepada Jalan Dr. Chen Man Hin, muncullah sang hero yang kononnya membantah dengan harapan memperolehi sokongan daripada isu perkauman. Mereka mendakwa kononnya ia merupakan satu penindasan kepada orang Melayu. Mereka menyerang isu jalan Dr. Chen ini umpama anak seluar melahap dadih di sungai tanpa mereka sedar betapa banyaknya nama jalan berbangsa lain di seluruh negara. Bila kita persoal nama jalan lain berbangsa Cina ataupun India, mereka kata itu semua pemimpin yang telah berjasa kepada negara ataupun negeri sekurang-kurangnya. Persoalannya adakah mereka kenal siapa Dr. Chen Manhin? Edi Nur Ridwan dari Biro Penerangan PKR Negeri Sembilan berkata, mendiang Dr. Chen Man Hin merupakan seorang pemimpin yang sangat berjasa kepada bukan hanya kaum Cina di Seremban tetapi berjasa kepada semua bangsa. Beliau terkenal sebagai doktor yang amat prihatin jika pesakit daripada golongan miskin, beliau boleh memberikan rawatan secara percuma. Beliau pernah menjadi doktor di Hospital Besar Seremban dan kemudian membuka kliniknya sendiri di tengah bandar Seremban. Jika berjasa itu maksudnya perlu jadi wakil rakyat seperti mana nama jalan lain juga terdiri daripada nama pemimpin politik. Mendiang Dr. Chen juga pernah menjadi adu rahang selama 17 tahun. Ahli Parlimen Seremban selama hampir 20 tahun dan beberapa tahun sebagai senator Dewan Rakyat. Apakah jasa sebagai wakil rakyat ini masih tidak mencukupi? Soalnya tegas. Adakah kerana mendiang Dr. Chen dari parti DAP dan mereka sakit hati? Itu bermakna mereka hanya mempolitikkan isu kerana tiada justifikasi atau alasan yang jelas mengapa mereka membantah nama jalan Dr. Chen Manhin. Untuk mereka yang suka sangat mempermainkan isu agama dan perkauman sempit seperti ini, Jump Channel ingin lebarkan sedikit otak kalian. Dari sudut demografi jalan tersebut sepanjang 7.9 km telah didiami oleh majoriti bangsa Cina. Justeru itu pemilihan Jalan Temiang untuk diganti nama Jalan Dr. Chen Manhin adalah bersesuaian dengan demografi penduduk. Mereka yang sakit hati ini tidak pula membangkitkan nama baru Jalan Sikamat kepada Jalan Datuk Syih Muhammad Musazah, sempena nama bekas Mufti Negeri Sembilan yang dirasmikan oleh Menteri Besar baru-baru ini. Fokus mereka ialah permainan kaum. Cukup-cukuplah mencetus semangat api perkauman. Negara ini dambakan kestabilan dan keamanan. Apalah yang ruginya bangsa Melayu dengan penamaan Jalan Dr. Chen Man Hin? Kita sebenarnya tidak rugi, malah sikap toleransi ini akan lebih dihormati oleh bangsa lain. Perpaduan yang utuh amatlah kritikal dalam masa sekarang ketika negara menghadapi pelbagai cabaran dan keadaan ekonomi yang tidak menentu. Oleh itu semua pihak dituntut berganding bahu mempertautkan dan mengukuhkan semula hubungan di antara sesama anggota masyarakat setelah negara melalui satu pilihan raya umum yang telah menimbulkan rasa tidak senang di antara satu sama lain. Kepada puak-puak politik murahan yang tidak sudah-sudah menggunakan agama dan kaum sebagai senjata perjuangan politik kelas bawahan anda, anda sebenarnya terlalu lemah dan memalukan. Kami tahu anda tidak bermodal tapi berhentilah menunggak agama dan Melayu kerana ianya menjadi satu kehinaan di mata rakyat. Filem Anwar The Untold Story yang mula ditayangkan di pawagam di seluruh negara mula mendapat ulasan daripada pelbagai pihak. Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub turut menonton filem bioepik tersebut yang memaparkan kisah benar dilalui oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada tahun 1998. Filem ini mengimbau kenangan semasa kami berjuang dalam gerakan reformasi bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim pada tahun 1998. Pada ketika itu, beliau adalah sosok yang paling lantang bersuara menentang gejala rasuah dan salah guna kuasa yang berleluasa di dalam dunia politik, katanya di Facebook. Salahuddin ketika itu menyandang jawatan sebagai setiausaha Dewan Pemuda PAS Pusat. Sepanjang ledakan reformasi itu, beliau meningkatkan kedudukan dalam parti itu sehingga dipilih sebagai Ketua Dewan Pemuda PAS Pusat pada 2003 hingga 2009. Jawatan terakhir beliau ialah sebagai naik Presiden PAS sehingga tahun 2015 apabila beliau meninggalkan parti itu untuk bersama membentuk amanah. Justru tidak hairan Salahuddin tersentuh dengan filem tersebut. Movie yang begitu menyentuh, kenapa kami pun boleh menangis? Memang masa reformasi itu, kamilah bersama keadilan, meneruskan perjuangan, masuk lokap, keluar lokap, tegasnya. Beliau berharap akan terus bersama-sama Anwar untuk berjuang dengan integriti dan memerangi rasuah. Ketika peristiwa yang berlaku pada tahun 1998 dan seterusnya, Anwar mendapat sokongan daripada Musyidul Ampas almarhum Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat dan Presiden Pas almarhum Datuk Fazil Nur. Namun, sikap Salahuddin yang meningat kembali perjuangan bersama-sama keadilan ketika itu diketuai Datuk Seri Wan Azizah Ismail tidak dikenang oleh Setiausaha Agung Pas Datuk Seri Takiyudi Hassan. Didorong oleh hati yang busuk, Takiudin lebih cenderung untuk mengulangi komen-komen walaun dan pencacai yang mempelikih filem Anwar The Untold Story sebagai The Unsolved Story. Ejikan eh, itu jelas, disebutnya di Dewan Rakyat yang mulia. Soalan dituju kepada kerajaan. Mungkin kementerian-kementerian sibuk untuk mengadakan filem. Ha? The True Story, Untold Story, sudah menjadi Unsolved Story sekarang ini. Jadi... Ini penting. Ini dewan rakyat. Rakyat boleh lihat yang buat tajuk dah. Saya mohon penjelasan perkara ini. Terima kasih. Entahlah, kita tidak tahu akhlak apa yang menjadi pegangan pemimpin PAS hari ini. Nak dikata meniru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat jauh sekali kerana firman Allah dalam al-Quran pun dilanggar oleh mereka. Allah Subhanahu taala berfirman dalam surah al-hujurat ayat 11 maksudnya Hai orang-orang yang beriman, janganlah sekumpulan orang laki-laki merendahkan kumpulan yang lain. Boleh jadi yang ditetawakan itu lebih baik dari mereka. Dan jangan pula sekumpulan perempuan merendahkan kumpulan lainnya. Boleh jadi yang direndahkan itu lebih baik. Dan janganlah suka mencela dirimu sendiri dan jangan memanggil dengan gelaran yang mengandung ejekan. Seburuk-buruk panggilan adalah panggilan yang buruk sesudah iman dan barang siapa yang tidak bertaubat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Malang sekali celaan takyudin yang jelas ditujukan kepada Anwar dengan mengungkit filem Anwar The Untold Story adalah seumpama meludah ke atas pengubanan pemimpin PAS terdahulu seperti Almarhum Ni Aziz dan Fazil Nur yang berjuang menentang kezaliman. Sedangkan menurut Presiden Eksekutif Filem Anwar itu Zunar atau nama sebenarnya Zulkifli Anwar Haq, skrip karya itu ditulis berdasarkan laporan Suranjaya Diraja RCI untuk menyiasat kecederaan Anwar Ibrahim semasa dalam tahanan polis. Menurut beliau, sepatutnya kita menyokong penerbitan filem yang mengisahkan kejadian yang sebenarnya berlaku, bukannya hanya menunjukkan versi yang lunak. Filem kita tak popular kerana terlalu banyak kekangan. Keluh Zunar dalam satu temu bual bersama Wan Fauzdin dan pengarah filem Datuk Afrin Syauki dalam Fauzdin Channel baru-baru ini. Bukan hanya kekangan daripada Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS dan Lembaga Penapis Filem, LPF, malah dalam kes filem Anwar di Antol Story, ia dikecam oleh puak yang bukannya pakar dalam sinematografi tetapi didorong oleh kebencian lampau terhadap sosok perdana menteri itu sahaja di situlah letaknya perbezaan antara pemimpin amanah yang menghargai pengorbanan pejuang anti kezaliman dahulu berbanding dengan pemimpin PAS hari ini yang sanggup melupakan mangsa tragedi Mumali hanya kerana mahu memburukkan kerajaan perpaduan Anwar Ibrahim Kemarin Dewan Undangan Negeri Perak memilih naib Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof sebagai senator baru bagi mewakili negeri tersebut. Usul pemilihan ahli Dewan Negara itu dibawa oleh Menteri Besar Datuk Seri Saarani Muhammad yang juga pengurusi Barisan Nasional Perak. Usul tersebut disokong oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Harapan Teja Sandra Eng Shai Ching. Mujahid mengisi kekosongan kerusi Dewan Negara bagi Perak berikutan Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid melepaskan jawatan senator pada November 2022 untuk bertanding sebagai mewakili bersatu di Kuala Kangsar. Menurut Speaker Dewan Undangan Negeri Perak, Datuk Muhammad Zahir Abdul Khalid, hanya satu nama calon telah diserahkan kepada Setiausaha Dewan Undangan Negeri sehingga tarikh akhir penamaan calon pada 15 Mei lalu. Nama senator yang dipilih oleh Dewan Undangan Negeri ini akan diserahkan secepat mungkin kepada Pejabat Setiausaha Dewan Negara untuk tindakan selanjutnya. Katanya pada sidang Dewan Undangan Negeri di bangunan Perak Darul Rizwan di Petik Media. Sidang Dewan tersebut berlangsung selama 4 hari bermula Isnin lalu dihadiri 58 daripada 59 Ahli Dewan Undangan Negeri. Ahli Dewan Undangan Negeri Kepayang, Nga Komeng juga Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan tidak hadir kerana berada di Jepun atas urusan rasmi kerajaan perpaduan. Mujahid bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama adalah pengurusi Pakatan Harapan Perak, meminjam istilah Presiden PAS dan Sri Abdul Hadi Awang kerana mengambang di Perak. Pres Jurujaya Pas Perak Razman Zakaria baru-baru ini berkata, kononnya beliau didatangi oleh beberapa orang pemimpin, kononnya berhasrat untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan Perak. Razman memperlekih kenyataan suara ini bahawa gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional masih kukuh walaupun terdapat dakwaan kononnya pentadbiran kerajaan negeri akan bertukar Julai ini. Memang ada bai'ah berjanji tapi tak boleh nak pegang tambahnya. Kalau beliau kata sudah scan alhamdulillah. Kita pun harap kerajaan ini sampai hujung penggal tapi rasanya tak sampai agaknya. Ujarnya di peti utusan Malaysia secara tersirat mengharapkan kerajaan Pakatan Harapan akan tumbang. Berikutan dengan itu, Naib Pengurusi Keadilan Perak Muhammad Rafat Warisai Mahmud mencabar Razman yang juga ketua pembangkang supaya membawa usul undi percaya untuk membuktikan dakwaannya. Kata Muhammad Arafat, Perikatan Nasional sepatutnya menggunakan peluang pengundian melantik senator mewakili Perak sebagai kayu ukur bilangan ahli Dewan Undangan Negeri yang menyebelahi mereka. Namun katanya nama calon senator bagi pihak pembangkang pun tidak dihantar kepada speaker yang menandakan pembangkang tidak bersedia untuk mengalahkan kerajaan perpaduan. Pertama, dia tak berani menyahut cabaran. Kedua, calon pun mereka tidak dapat kemukakan. Saya sendiri dapatkan maklumat daripada pejabat speaker. Kita tanya bagaimana boleh tak ada calon daripada pembangkang. Saya difahamkan oleh pejabat speaker nama calon tidak dikemukakan. Cuma borang kosong saja. Katanya seperti dipetik Cosmo Online. Arafat berkata keadaan terbalik yang menunjukkan perikatan nasional tidak stabil kerana tidak mampu mendedahkan sokongan yang dimiliki sebagaimana didakwa sebelumnya. Maka seperti yang sedia maklum setelah selesai insiden ini terbukti bahawa apa yang didakwa oleh ketua pembangkang adalah satu pembohongan, tegas ahli Dewan Undangan Negeri Hulu Kinta itu. Menurut bahasa pasar yang sering disebut oleh netizen, pas semangkari bolehlah Selama 17 bulan melalui kerajaan tebu atap, kerajaan Perikatan Nasional yang di dalamnya ada PAS gagal dalam menjaga kebajikan rakyat termasuk memartabatkan Islam. Setelah menjadi kerap mengambang, kekerapan cabutan khas nombor ramalan yang dikurangkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan kepada 8 kali daripada 22 kali setahun telah dikembalikan. Alhamdulillah, Allah Subhanahu SWT memberi kemenangan kepada pihak yang benar. Sebaik sahaja pengurusi Pakat Harapan, Datuk Seri Abdul Ibrahim mengambil alih tampuk pemerintahan beliau membatalkan keputusan Kerajaan Perikatan Nasional itu. Kita tidak ada kecenderungan mengutip dana haram. Jadi hari ini saya sebagai Menteri Kewangan membatalkan keputusan cabutan khas perjudian. Katanya dipetik bernama dalam sidang media selepas mempengurusikan mesyuarat khas pertama Kabinet Kerajaan Perpaduan, justru berhentilah meroyan sudah cukup jumlah kerana adalah menjadi satu kewajipan bagi masyarakat untuk mematuhi perintah ulil amri Dalam politik Islam, kuasa hendaklah diambil bukan dengan rampasan Tetapi secara reda melalui sistem pemilihan yang bebas tanpa paksaan, rasuah atau penipuan Rakyat telah melaluinya untuk memilih kerajaan persekutuan pada pilihan raya umum ke-15 yang baru berlalu Menterbalikkan pemerintah yang sudah dipilih rakyat secara reda adalah satu pengkhianatan yang nyata Ingat, rakyat sentiasa memahati Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.